بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Amma baru. Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Masjid Ismail Petra Dan juga para pencinta ilmu di mana saja berada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 12 hari bulan 12 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Dunia Bukan Syurga Kitab kita ni nama dia Dunia Bukan Syurga Kitab Tazkiyatun Nafsi Untuk membersihkan jiwa, melembutkan hati Biiznillahi Azzawajalla Jadi Alhamdulillah sambungnya kita Bab yang kelima Akaun pahala belum ditutup Maksud dia ba'dal mamat. Artinya pahala berterusan setelah kita tidak ada di atas bumi. Jadi alhamdulillah kita dah bincang panjang tentang manusia yang bahagia iaitu orangnya mati, pahala tak mati. Manusia yang bahagia orang yang tuannya mati pahala tak mati. Kita duduk lain kubur Pahala duduk mengalir Pagi, petang, siang, malam masuk Alhamdulillah Sebaliknya manusia yang celaka Wal'iyazubillah Dia mati, dosa tak mati Dosa-dosa yang dia buat kepada orang Maksiat kita buat tuduhan jahat kepada orang Orang duduk baca Tuan duduk lain kubur lah Duduk tengok kereta video fitnah tulisan-tulisan yang disebarkan maka itu dia panggil maksiat jariah celakalah tuan dia dia dah mati tapi maksiat dia tak mati timbul soalan macam mana kita nak selesaikan masalah kalau lah kita ada dosa kita buat kepada orang kita kena tarik balik kalau tulisan buat tulisan kalau video buat video cakap kedai kopi pergi betul di kedai kopi balik bahawa apa yang aku kata dulu Fitnah Aku istighfar Minta maaf Jangan tunggu surat saman malaikat Saman atas dunia ni Habis tinggi sejuta kena bayar Tak ada duit duduk dalam penjara Tapi kalau sudah disaman oleh malaikat Jawabnya neraka wal'ayyazmillah Itu bab yang kelima Sekarang kita sambung Kita dah bincang dalam siri yang lepas uh, Sambungan kita di muka surat Muka surat 94 94 Kelebihan berdakwah, Kelebihan mengajak manusia Melakukan kebaikan Ada banyak kelebihan Kelebihan inilah kita cuba nak raih Kita cuba nak cari Hadis-hadis tentang kelebihan ini Telah dibaca dalam CD yang lepas Maka insan yang paling tinggi darjahnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling tinggi darjat siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Ah timbul soalan. Kenapa nabi kita paling tinggi darjat? Sebab dia nya semua orang yang masuk Islam pahala kebaikannya akan terus kepada nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang terawal masuk Islam dan disebabkan dakwah baginda itu maka kita dapat menerima mengecapi nikmat Islam sebab itu jika kita sentiasa berbuat kebaikan maka pahala itu akan mengalir sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka darjat dia yang paling tinggi kita baca Quran sampaikan ke Nabi apa saja kebaikan yang kita buat semuanya sampaikan ke Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana itulah kata di para ulama Selepas daripada Nabi Orang yang menerima pahala Iaitulah para guru-guru yang telah mengajar Dari guru kepada murid kepada murid Sampai zaman kita ini Mengalir pahala Sebab mandalla ala khairin. Siapa dia tunjuk orang buat baik Maka pahalanya mengalir kepada dia Jadi kalau kita nak pahala banyak Ajaklah orang buat baik Orang buat baik dengan sebab kita Maka kita menerima pahala yang besar Alhamdulillah di antara perbincangan para ulama mengenai pahala yang tidak putus adalah kelebihan apabila kita berdakwah mengajak manusia kepada kebajikan. Bila kita ajak orang buat baik, pahala kita mengalir. Maka di sini ada lapan kelebihan. Tuan-tuan tanda kita ambil setakat mana sempat. Lapan kelebihan orang yang mengajak, mengempen, Orang kata kata kecek orang yang buat baik. Ajak orang buat baik Seru dia Seru buat baik Ada lapan kelebihan Yang pertama Keuntungan bagi orang yang sentiasa Mengajak manusia berbuat kebaikan adalah Pahala yang berganda-ganda Yang tidak putus-putus bagi mereka Cuba kita bayangkan Kita mengajak orang ini untuk solat dia tak semaya, kita ajak dia semaya. Dia solat dengan sebab kita Allahu Akbar Orang ni tak pergi masjid Kita pergi kempen dia Pujuk dia, ajak dia Mari masjid solat berjamaah Akhirnya dia istiqamah dengan salatul jamaah Apa jadi? Maka Dan dia tambah lagi dengan solat sunat jadi berapa besarnya pahala yang kita dapat hasil daripada orang yang kita didik melakukan ibadah. Ayalah jangan duk lah tuan-tuan. Orang yang paling utama sekali yang kita didik keluarga kita. Anak-anak kita, menantu kita, cucu kita, kemudian kita ajak orang jiran tetangga, ajak siapa saja yang mampu kita ajak, ajak jangan tak ajak. Yang kedua, orang yang menjalankan tugas yang besar ini, contohnya berdakwah kepada Islam, itulah tanda-tanda orang yang beriman. Orang yang beriman mesti bekerja dan mesti membuat perancangan bagaimana nak mengajak orang melakukan kebaikan. Kita dah rasa dah nikmat mari masjid. Dah rasa dah nikmat belajar Quran. Kenapa kita tidak kempen orang lain suruh mari juga? Maka di antara contoh yang dibuat ialah sahabat-sahabat yang belum jadi sahabat. Iaitulah Abu Sufyan Sebelum dia masuk Islam Dia telah berperang dengan Nabi beberapa kali Dan menjadi penentang Nabi SAW yang setia selama 20 tahun Berlawan Dalam peperangan Uhud dia ketua Ahzab dia ketua Hudaybiyah dia ketua Abu Sufyan memimpin Quraisy Mekah dia adalah lawan yang kuat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Islam sebelum menerima Islam dan menjadi seorang pahlawan Islam kemudiannya. Sebelum itu dia menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah selama 13 tahun sehingga Nabi ke Madinah. Dia menjadi ketua delegasi perdagangan dengan peperangan Badar tetapi ketika perang itu dia tidak ikut serta sebab dia bawa barang dagangan bawa balik ke Mekah. Dalam peperangan ini apabila matinya Abu Jahal Abu Jahal mati dalam perang badar Tuan-tuan tanda Abu Jahal mendiang Abu Jahal mati Pada 17 Ramadan tahun yang kedua Maka Abu Sufyan menjadi ketua Bani Abdul Syam suku Quraisy Dan menjadikan dia seorang yang berkuasa di Mekah Pada mulanya Abu Sufyan menentang Islam Dan risalah Nabi SAW Kemudian dia menerima Islam pada bulan Ramadan tahun yang ke-8 Maknanya 13 sebelum hijrah 8 tahun, 7 tahun lebih Baru dia terima Islam Selepas itu dia menjadi seorang pahlawan dalam angkatan terak Islam Selama 20 tahun dia bermusuh dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Tetapi atas usaha Nabi yang tidak pernah putus asa Dalam menyebarkan Islam Nabi ambil anak dia Anak Abu Sufyan Nama dia Ramlah Kawin Pok dia kapil lagi tu Nabi nak suhu jinak Abu Sufyan Buat mertua Lawan lagi Lama baru dia masuk Islam Allahu Akbar Nabi SAW baru saja pergi Ziarah beberapa hari Dan orang sekalian tidak menyambut Kehadiran kita dengan baik ha? Itu Nabi Maknanya kalau kita nak baca dari sejarah nabi Sobar nak dakwah habis pian 20 tahun balik kepada kita berapa hari kita pergi melawat rumah orang ajak dua tiga kali orang yang tak mari ah jatuh hukum dah orang ni tak pakai sama dah hati tertutup tak sedap panggil lah dia tu ah, jadi kita kita mudah putus asa sedangkan tanggungjawab kita mengembalikan orang Islam ke jalan yang oleh Allah adalah tanggungjawab yang besar Jangan mudah koyok kata budak-budak muda sekarang, jangan mudah koyok ustaz. Sabar dulu. Dakwah dulu, panggil orang mari. Ha, jangan mudah gaduh. Sebagaimana firman Allah Taala dalam surah At-Taubah ayat 71 Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkar وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ Dan orang-orang yang beriman laki-laki dan perempuan Dua-dua kumpulan Muslimi dan Muslimat Sebahagian mereka lah menjadi penolong bagi sebahagian yang lain Jadi kita sama-sama orang Islam kena tolong menolong Bantu membantu sama-sama kita Mereka menyuruh mengejarkan yang maruf Mencegah dari yang mungkar Mendirikan salat Menunaikan zakat Dan mereka taat pada Allah dan Rasulnya Mereka itu akan diberi rahmat oleh Allah Sesungguhnya Allah maha perkasa lagi maha bijaksana Jadi kita naknya ayat ini Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhau 'anil munkar itu hijau yang beriman bermakna kita sebagai seorang Islam adalah bersaudara ketepikan perkara yang buatkan kita rasa sakit hati dan perkara yang buatkan kita rasa tidak berpuas hati dengan orang lain apa yang penting mereka adalah saudara kita jadi kita jangan mudah itu kita sama-sama orang Islam ni biar ada timar rasa ada tolak ansur jadi jangan duduk mudah Ha huh? mudah buat mudah nak kelahi sama kita. Orang lain duduk buat perancangan lain-lain. Macam-macam benda mereka dapat, kita orang Islam duduk kekoh sama sendiri, berapa kita boleh? Allahu Akbar. Maka apakah kerja kita? Kita perlu menyuruh orang lain berbuat kebaikan dan melarang mereka daripada melakukan kemungkaran. Maka sebagaimana kata ahli tafsir, hujan itu menunjukkan adanya awan api menunjukkan adanya bara api dan demikian juga orang yang bekerja amal ma'ruf dan nahi mungkar itu tanda ada iman dalam jiwa. Ha, maknanya kalau kita rasa kita ni kuat iman, makin kuat iman, makin kuat kita dakwah. Ajak orang kepada jalan kebajikan, ajak orang buat baik. Ha, jangan malas. Tetapi ada setengah daripada kita yang mengatakan tidak boleh untuk bekerja amal ma'ruf dan nahi mungkar kerana mereka selalu menggunakan pepatah Melayu dengan ni pepatah Melayu yang kita duk guna salah ni eh. tidak boleh jaga tepi kain orang. Jangan ambil tahu hal orang. Sebenarnya pepatah itu bercanggah dengan ayat Quran yang disebut tadi. Ada juga hak oh, betulnya bukan salah semua. Maknanya kalau kita tengok orang buat maksiat depan-depan terang-terang wajib kita ingkar. Jangan kata ah tak boleh jaga tepi kain orang. Masalah tepi kain orang, tepi kain orang, orang terpaka dalam kain dah masuk Ya, kita duk main tak boleh jaga tepi kain. Kan? yang kita tak boleh ambilnya kita duk siasat orang kita duk eh, ah itu itu yang dilarang jangan dipanggil tajassus orang tak ada apa-apa mari masjid molek-molek tapi kita duk cari penyakit dia gapo dia nak nak tularkan nak nak apa ni nak nak jatuhkan orang itu yang salah nah, tapi kalau orang buat maksiat terang-terang depan mata kita kita pun tengok kita tahu wajib kita ingkar kena bezalah di antara benda maksiat yang zahir dengan benda yang kita tidak tahu dia buat cuma kita agak ya itu tidak boleh kalau masalah mencampuri hal rumah tangga orang itu yang tidak boleh dia suami isteri kita hidup dia, orang panggil hidup sibuk rumah orang tetapi kalau berziarah mengambil tahu kesihatan jiran-jiran sebelah dan nak mengukuhkan lagi tali persaudaraan serta nak menyebarkan kebaikan maka itu dibenarkan mana mayu hidup rumah orang saya tanya khabar ya apa khabar nampak korang ada di masjid tu nah Orang tak ada masjid kita kena pergi tanya kabar. Ke Kenapa tak pergi masjid? Boleh jadi dia sakit Kita pun tak tahu Ah, ha, hmm. Maka siapa yang tidak, tidak ada perasaan untuk mengajak manusia kepada kebaikan Kita tak, kita tak rasa apa Kita kata nafsi-nafsi Aku akulah aku nak hidup atas dunia ni Awak punya pasal, saya punya pasal Kita tak suruh orang buat baik Tak larang benda mungkar Maka itu menunjukkan api Imanan dalam dirinya semakin lemah dan semakin pudar. Nah, ini kita bimbang hari ini. Bimbang ini. Sebenarnya Nabi SAW dalam hadis. Sesiapa yang berjihad melawan orang yang menentang Islam dengan tangannya. Menjahadahu biyadihi. Bahawa mukmin Maka dia beriman. Orang ini lawan. Kita lawan. Sesiapa yang melawan mereka dengan lisannya. Nak lawan dengan senjata tak boleh. Kita lawan dengan mulut. Hujah lawan hujah. Bahawa mukmin Maka dia beriman dan siapa yang berlawan dengan hati nak berujah tak ada dengan tangan takut tak ada lawan wajib kita kena engkar dengan hati dia adalah masih lagi orang beriman dan tidak ada lagi sudah itu daripada iman walaupun habba takhardalin walaupun sekelum iman tak ada setelah dia tengok benda mungkar dia tidak engkar Adik ini dalam muslim Hari ini di antara perkara yang kita bimbang para jemaah sekalian, dia panggil normalisasi maksiat. Ini satu perbuatan yang berbahaya. Ni orang ada buat filem. Buat filem filem zina, filem lucah, filem dedah dan -de -de aurat dan sebagainya. Dan ditayang kepada publik. Dipanggil wayang ke melalui internet ke melalui apa, maka tidak ada bantahan. Orang apa ingat ke beres ya. Lah. Benda-benda maksiat, benda mungkar Kalaulah orang-orang yang tahu benda itu mungkar Diam Maka itu dianggap sebagai syaitan bisu Orang tahu benda mungkar Tapi dia tak larang Itu dia panggil syaitan akhras Syaitan bisu Yang masalah sekarang ni Dalam hadis Huzaifah dia kata Fihi dahan Nabi SAW beritahu umat ini baik Tapi mereka diselubungi oleh jerubu pemikiran apa dia dahkan Dia tak tahu lagi benda mungkar atau mungkar Tak tahu lagi benda baik itu baik Terbalik ada Bila kita ajak orang benda baik Orang kata jahat pula kita Pelik dia tu nah. Orang okay, ramai-ramai apa kak buat pelakon dia Soalnya tak mahu Ay, Ajaib Lain dia antara benda mungkar yang tak mungkar Yang saya nampak lah Kita buat contoh-contoh yang tuan-tuan mudah nampak kalau kita ambil bahasa mak payah, kena buka kita. Dedah aurat. Isteri ke anak-anak orang Islam dedah aurat hari ni. Benda mungkar ke tak mungkar? Kata di dalam hadis istifti nafsak, tanya hati kita. Kita tengok orang tu tak aurat, berasa nak tegur ke tak? Allah oh, lah ustaz cakap nak tegur eh. Bini dia pun dia bawa kipas sama malam apa baju kelawar. Ai nak tegur ke? Eh anak-anak perempuan kita keluar daripada rumah dia pakai lah tudung tu belik tekok nah seluar bawah ni ketat pakai baju t-shirt la <tik> <tik> haula wala quwwata illa hak bawa dia tu siapa dia ayah dia suami dia cotik piah atas kepala tak rasa apa tidak rasa bersalah nah, maka ni tengok Menjahadahu jahadahu bi yadihi mukmin siapa dia lawan benda mungkar dengan tangan dia dia beriman Eh, isteri kita Anak-anak kita Menantu kita Takkan tak boleh tak tegur Hei Setengah ni makcik-makcik duk mengeluh Tak boleh tegur tak wey Tegur One week lalu Mak nak suruh kita balik ke apa tak boleh balik Haa Ni bagi ayat tersenyak mak dia So lagi Eh, kamu boleh-boleh tu kalau buat cakap banyak macam ni kita stop. Okey okay, ni saya bisu tak kerja apa. Ini bahaya kita tuan-tuan, ingat molek. Hadis Nabi ni cukup bahaya. Nabi kata paling rendah darjat al iman. Bila kita tengok benda mungkar, kita kena tegur dengan hati kita. Aku tak reda ya Rabbi. Benda ni berlaku di mata aku. Tapi benda depan kita, kita boleh tegur. Kenapa tak tegur? Ini masalah yang ana nampak kronik, masalah tutup aurat di kalangan orang-orang Islam. Hai, duk tuduh orang tu tutup aurat. Depan mata kita. Kalau kita nak tuduh orang tak solat, payah sikit. Dia tutup semaya tu. Mu tahu mana? Mungkin dia semaya rumah dia. Mungkin dia semaya senyap-senyap. Tapi tak tutup aurat memang tak tutup lah muka, muka. tak tutup, nak tutup lagu mana? Ha, nah, itu masalah. Banyak lagi lah contoh-contoh. Dia panggil normal normalisasi maksiat. Lo ni bila mari filem-filem, mari pula ni, Hak bahasa jenis arti-arti mari luar negara, mari duduk melompat di, di di pentas di stadium negara kita. Bila ada ulama tegur, ulama pula kena sepak. Pakat marah demo. Dia, dia pun main, main angin. Tak apa, marilah di stadium ni pun kita ada tempat solat, ada tempat sembahyang. Inilah buah pemikiran sekular yang ditanam oleh penjajah asal tak apa buat apa-apa hati-hati tuan-tuan ini dalam bahasa orang yang mengaji akidah dia panggil murjiah akidah murjiah ini tidak mudarak iman seorang itu kalau dia sudah mengucap walaupun dia buat maksiat tak mudarak oi dia gitu pak maksiat pun dia semaya ini masalah kita hari ini kadang-kadang kita majlis baik-baik majlis ngaji Quran majlis apa-apa benda tapi bercampur laki-laki perempuan bebas patut ai payuh lah nak cerita dia sudah jadi budaya sudah jadi normalisasi tak jadi lagi anak kita pak orang buat kenduri contohnya tulis dah kaimah laki-laki sini perempuan sini hmm jujur nyuh bini masuk dalam kaimah laki-laki perempuan masuk dalam kaimah tak rasa malu tak rasa sebab sebab apa kita sudah normalisasi maksiat sudah tak jadi mungkar. Banyak lagi lah contoh lain. Nah, contoh-contoh lain lagi benda-benda haram yang di yang di yang, di, yang, di, yang di biasa. Lah ni kalau bab rasuah orang jelek mata. Rasuah SPRM lagi. Tapi kalau kita pergi ambil riba lagu mana? Kita orang, -orang solat ni, hok ada wuduk ni, ada kepiuh atas kepala cotek ni, pergi ambil riba. Rasa bersalah ke tak bersalah? Ini yang ada kata Dosa yang tidak berbang Dosa besar yang tak berbang Tak ada siapa marah Hak marah kita Iman kita kepada Allah Ta'ala Ini je marah Itu tak, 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 sebut hak tu tu yang marah pula lagi Isak rokok ha, Siapa adalah tu Kau ni, tak boleh kata Boleh Boleh kita kata Di atas tak imam berlaku tu Tak imam kata boleh-boleh Isak rokok fatwa semasa sudah keluar kenyataan bahawa izak Okok itu haram eh hey, kali-kali tepi tanggung tepi masjid ya nah kadang-kadang pada dalam agama masjid masuk tak ada sudah tengah jalan bui dalam agama masjid tak rasa sebab tak ada orang tegur Allahu akbar ai tuan-tuan kena ingat hadis ini besar man jahadahu bi yadihi fa huwa mu'min wa man jahadahu bilisani lisani fa huwa mu'min wa man jahadahu bi fa huwa mu'min walaysa wara'a zalika nabi kata tak ada lagi tanda-tanda keimanan dengan hati pun tak tegur kita kata apa lagi yang tinggal pada kita walai azbilah dalam hadis Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda man ra'a minkum mungkaran falyughayyir bihi siapa dia tengok benda mungkar dia kena ubah dengan tangan ini tanggungjawab kita suami tanggungjawab kita bapak isteri pun sebagai ibu tanggungjawab kepada anak-anak tanggungjawab juga kepada suami dia walaupun isteri di bawah kuasa suami tapi dalam bak nasihat dalam bak tazkirah dalam bak tegur menegur kita bertanggungjawab boleh tegur awak ni macam mana ni orang oh ya azan awak tak dengar Awak tak, awak tak dengar ni ai nak juga kita ni nah jadi kalau tak tak mampu dengan tangan dengan lidah tak mampu dengan lidah dengan hati waza adhaful iman hadis ni dalam muslim Hadis ini menjelaskan mengenai peringkat-peringkat dalam mencegah kemungkaran. Ia juga menunjukkan sesiapa yang mampu untuk mencegah kemungkaran dengan tangannya, maka wajib dia melakukan cara itu. Buat, jangan tak buat. Namun perlu diperhatikan bahawa hal ini hanya boleh dilakukan oleh orang yang memiliki kemampuan. Masa nak cegah dengan tangan, orang ada kemampuan. Orang buat mungkar di tengah bandar ni. Tak boleh kita pergi katok orang, pukul. Kena pergi ke pejabat agama, penguasa agama polis yang ambil tindakan kalau tidak pergi pergi sama sendiri jawab dia orang di bawah tanggung kita keluarga kita kenapa pula tak boleh tanggung kita boleh tanggung bukan sebarangan orang boleh menghalang kemungkaran dengan tangannya kecuali orang yang ada autoriti mengikut jawatan masing-masing contoh orang yang seperti ini adalah pihak berkuasa dan orang yang orang bawahan yang mewakilinya dalam suatu kepimpinan yang bersifat umum atau boleh juga perkara lakukan oleh seorang ketua rumah tangga kepada keluarganya sendiri dalam kepimpinan yang bersifat khusus. Maksudnya mana kita Nabi sebut ini, kullukum ra'in setiap kamu adalah ketua. Jadi ketua dalam rumah tangga ni ayah, bapa, suami, ketua dalam dalam daerah, pembesar daerah, ketua negeri-negeri, dan yang dimaksudkan dengan melihat kemungkaran dalam hadis ini adalah melihat dengan mata yang serupa dengan itu atau melihat dalam maksud mengetahui maklumat dan perbuatan. Mana kalau benda tak tahu, syok ya. Ai eh, aku rasalah, aku rasa. Ada orang benda mungkas sini. Kita pun nak pergi mengintip, itu yang tak boleh. Macam uh, penguasa kuasa agama pergi ketuk pintu. Rasa dia tak ketuk semua pintu bilik orang. Nah, kau diketuk semua. Tak. Oh, ada repot baru dia pergi. Ada repot. Orang ni masuk bilik bawa perempuan. Nampak macam bukan suami isteri sebab dia tak boleh kemukakan surat nikah. jadi adalah dia punya tu. Setara ada penjaga agama ni, penyuap kuasa ni pun orang panggil jenuh nak mitah kalau tak ada apa nak jadi. Allahu akbar. Apabila seorang yang bukan Tenggulung orang yang berhak mencegah kemungkaran dengan tangannya, Maka kewajipan ini beralih dengan menggunakan lisan Yang sememangnya mampu untuk dilakukan Maknanya dengan, dengan lidah bukan semesti kita pergi Kau, Kita boleh nasihat Tegur Awal Me Hai tak mau lihat lagu ni ni Kalau nak kita kahwin Tapi budak-budak ni dia main-main dengan orang tua Anda tengok seorang budak Laki-laki perempuan Naik kapal bike sekali kita Duduk macam suami isteri cara cara dia duduk laki bini lah kita pun muka orang muda tegur tahniah lah selamat pengantin baru kejut dia kami tak kahwin tapi cara awak berjalan tu kepit gini macam macam bini dia kata tak boleh bukan muda-muda nak kahwin tak ada duit gini tapi tengok maknanya cara dia bergerak berjalan tu macam laki bini dah kita nak kata apa itulah dipanggil normalisasi yang cukup berbahaya hari ni jadi kalau kita nak, nak larang tak boleh, nasihat pun kita bagi nasihat. Sekadar dia boleh dengar, kahwinlah kata, carilah duit. Yassarallahu al-umur. Kalau kita betul-betul nak Allah Taala permudahkan urusan bi iznillah azza wajalla. Tapi kalau awak dok main gini pak tua pun tak berlaki. Akhir kali orang panggil boleh janda tak bini. Ha, itu dah masalah dia. Maka kita kena tengok Bila tak mampu dengan tangan Tak ada kuasa Kita boleh dengan pergi kepada nasihat Nasihat Dan, Kalaupun untuk itu dia tak sanggup, Mata setengah penguasa ni Zalim sangat Kalau kita tegur dia Penjara tanpa bicara Ataupun kita pernah pukul Maka Dia tetap berkewajipan Untuk menghalang dengan hati Dan inilah selemah-lemah iman Tapi masih lagi beriman Walaupun lemah Tapi ada iman yang kita takutnya lemah Pakai lemah orang panggil lembek tak bermaya Itu yang kita bimbang Baiklah Menghalang kemungkaran dengan hati Allah Dengan cara membenci kemungkaran tersebut Kalau kita boleh kata dengan lidah Walaupun di belakang aku tak reda dengan perbuatan ini Itu pun naik taraf Timbul soalan Menarik ni soalan dengar tuan-tuan ada orang cakap kita bukan tak nak cegah kemungkaran Ustaz Tapi kami tidak mahu mencampuri urusan orang lain ha, Kita tak nak campur urusan orang Macam mana kita nak jawab Kalau orang buat hujah lagu ni Kita bukannya Tak saya bagi cegah kemungkaran Tapi kita tak tak siap ha, Orang ha, ha, campur Ikut dia lah ini sikap kelompok lain dalam menangani amal-amal yang mungkar. Urusan uruskan diri kamu sendiri dahulu, tidak perlu kamu nak mencampuri urusan orang lain Kalau mereka mahu mengakui uh, Nabi baru Atau mereka mahu melakukan maksiat Memakai azimat Atau mahu melihat gambar porno Itu tidak menjadi masalah bagi kami Asalkan yang penting Mereka tidak mengganggu kami huh. Ada juga pasal jenis liberal lagu ni Dia kata kita hidup di dunia ni Orang tak kacau kita ikut dia nak buat apa Ini bahasa orang yang dipanggil Gang liberal bagi dia nya asalkan orang tak kacau dia. Sudah. Mengapa kita nak nak kacau orang? Ha, nah, sedap juga bahasa. Maka kita jawab, sikap seperti ini saya katakan sebagai tidak bijak. Tak bijak orang tak cerdiklah kita cakap. Orang muslim yang bijak adalah tetap melakukan amar ma'ruf nahi mungkar ini semua tentu saja dilakukan dengan melihat, memelihara kemaslahatan hikmah Didahului dengan ilmu Disikapi dengan lemah lembut Dan disertai dengan sikap sabar Jadi kita nak cegah mungkar ini bermula dengan ilmu Benda ni mungkar tak ada khilaf ke ada khilaf ha, Ada setengah mungkar itu kita kata mungkar Tapi benda tu tidaklah mungkar sangat Mana ada khilaf lagi Jadi kita nasihat baik-baik Elok tinggal tapi kalau benda tak ada khilaf dah, macam bab riba tadi. Mana ada khilaf bab riba? Maka nasihat awal-awal. Tadi ada seorang hantar WhatsApp pasal panjang di atas. Kita jenis tak baca panjang-panjang. Kita kalau nak tanya soalan, tanya soalan aja. Ha. Tapi kita duk perhati tengok dia dia cerita dia kena tipu orang. Sebab apa? Sebab terlalu percaya kepada orang, akhir sekali berpuluh ribu dia habis duit. Kita kata kenapa awak percaya Saya tak tahu skin cepat kaya Rupanya orang itu produk orang itu jual bukan betul Skin cepat kaya Kata bukan skin cepat kaya tu Skin cepat miskin Dia tu kaya kena penipu tu Orang miskinnya orang kena tipu Eh mudah sangat percaya ni masyarakat kita ni Ni orang yang ambil gambar ustaz-ustaz Termasuk gambar saya pun ada juga Kempen dia panggil KP apa ni Saham-saham patuh syariah kononnya. Allah ramai orang Ada dah beli pun Saya tengok gambar ustaz tak masuk lalu Berapa? 2000 kata bodoh Awak tahu ke saya ada Telepon kita betul ke ni Tipu nah, tengok. Lo ni banyak orang menipu bijak Orang menipu bijak Orang kena tipu tak bijak Sekali tengok gambar cahaya Sekali orang atas whatsapp kenapa? Awak ni ada salah gini-gini kalau nak lepas sama ini kena bayar sepuluh ribu Kita setelkan di sini Bagi nombor account Bayar selalu takut Dan kita tak salah takut buat apa Hei Pelik masyarakat hari ini Jadi kita Kita kena kena jangan jangan mudah tak bijak gitu Orang muslim yang bijaklah Yang tetap melakukan aman ma'ruh nahi mungkar Ini semua tentu saja dilakukan dengan memelihara kemaslahatan dan ilmu Mana kita kena ada benda ilmu yang kita nak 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 larang Benda tu betul, betul mungkar yang kedua dengan cara berhemah lemah lembut dan yang ketiga kita kena sabar. Tak lari hari lari hari, hari ni tak dengar tak, Esok 10 hari lagi mungkin tahun depan, mungkin lepas 3 tahun dia insaf. Berlaku. Tengok Nabi sabar dengan Abu Sufyan 20 tahun. Tak kalah kita tak ada sabar. Kita kena ingat semua ini berbalik pada orang yang benar. Orang yang benar-benar beriman, dia akan marah Apabila melihat ada orang yang melanggar benda-benda yang diharamkan oleh Allah. Mana orang yang mukmin, orang yang qalbul hay hati dia hidup, dia tak akan boleh terima orang yang langgar perintah Allah Azza wa Jalla. Tak boleh terima. Jadi kalau kita hati kita ni lemah, tak bermaya kata orang, tengok orang buat benda mungkar tak ada apa-apa. Tengok orang tak semaya, alah, tua-tua esok dia semaya. Masalah. Cuma kadang-kadang kita kesian juga kepada orang Ada seorang Orang budak perempuan ni suami dia mati Dia boleh duit pampasan banyak Mari nak bayar fidyah Kata fidyah apa Suami saya saya perhati dia tak puasa Jara-jara ya puasa Nak bayar fidyah Berapa puluh tahun? Kira-kira kira Kita kira lima tahun saja Lima tahun yang terawal dia Dia tak dia dia tinggal puasa tu lekat dengan satu lori dua kali 16 ribu guna beli berah dia bakal balik tak mari kita jangan duduk korek sangat benda-benda yang yang lepas-lepas tak usah duduk tak usah duduk jadi juru audit lah ni ada orang bagi mok saya mati dah ustaz kata inna lillah wa inna illa raja'un lepas tu nak mari bayar video semaya mok bila mok dia mati umur 70 tolak 9 tahun hak tak belum mari hid 10 tahun jadi 90 tahun nak bayar Puasa lagi tu juga Kita kata awak ni Jadi juru odik mak awak ni Maya ke tak? Mak semaya ke tak? Maya Berarti nak bayar awak apa dia semaya? Eh takut-takut Tak ada pasal ni takut-takut gitu Itu itu dia panggil waswah dia mari eh, Kita nak, mung, nak, cek, nak, nak nak bayar Kita nak nak kada Kita nak apa? Biar betul benda tu ditinggalkan Baru betul Sebab tu lah kata Nak engkar mungkar Nak menyesalkan Nak amar ma'ruh Biar ada ilmu Benda yang kita nak buat benda betul Jangan benda hot tak betul jalan Jangan kata duduk nyanyi Ni apa ni Ada gambar kita okay, tunjuk video tuan tengok tidak Main tolok berah Aku bayarlah lah ni tolok berah Pak tolok mari pulak Dengan troli Akhir kali boleh 20 ya Kau jurun tolok Balik begitu Mana ada penghapusan dosa lagu tu Nak pagi-pagi sungguh Bahasa jenis main tolok-tolok ni apa cerita Ada Baiklah yang penting bagi kita para jemaah sekalian Ilmu kena ada dalam nak, nak suruh benda baik kena ada ilmu Nak cegah benda mungkar juga kena ada ilmu Ada ada sekumpulan sahabat Pergi bertindak kanas Dia pergi ke tempat ibadat orang bukan Islam Dia pergi pecah Berhala kawal tu Mengamuk Jadi kita kena tengok dalam dalam negara yang ada undang-undang, ada peraturan, tak boleh kita bertindak sendiri kita kena ada peraturan. macam kita dekat kita ni ada pejabat agama. Kita ada pejabat lah, polis, kita ada kepolis, repot lah. Ada juga masiak. Kalau buat gomos sendiri habis punah. Ah baiklah. Eh kalau saruh panjang tak habis kita. Mai kita berkita teruskan. Hmm. Tengok ni. Maka di antara tanda lemah iman kita bila kita tengok orang buat maksiat kita pun diam, itu dia panggil tanda adzaful iman. Bermakna kita tidak menjalankan tugas dan tanggungjawab yang betul Maka ini yang kita takut Itu kita tidak baca lagi hadis yang menunjukkan kepada lelaki yang dayus Apa dia lelaki-lelaki dayus Yang mana Nabi SAW kata sebut bahawa Ad-dayus Orang dayus ini Iaitulah orang yang tak akan masuk syurga dengan mudah Siapa dia dayus Tulis ni para jemaah sekalian Orang dayus ia, itulah orang yang tengok keluarga dia buat maksiat Dia tak larang ha, Itu dia panggil dayus Tengok isteri keluar dengan laki-laki lain Pergi duduk mengarak sana sini Boleh suami jadi lembu kenyang kat rumah Lak Itu nama dayus Ayuh tengok anak-anak tak untuk aurak pun termasuk dalam, dalam jadi banyak benda-benda yang kita boleh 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 apa ni boleh perhatikan supaya kita selamat pada jemaah sekalian jangan mudah-mudah uh, jangan kata orang jangan mudah koyak jangan mudah percaya kepada orang kita kena buat apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi orang yang di bawah tanggungjawab kita seperti isteri dan anak itu adalah tanggungjawab. Kita tak tak boleh nak kata alah budak-budak zaman sekarang. Ni banyak lagu ni ni. Budak-budak zaman ni. Anda nak tengok dia ada majlis majlis kahwin ke majlis apa satu masa dulu Vaira di kawasan kita ni menggunakan khidmat pondan khidmat pondan pondan juru make -up. eh duduk ngonget-ngonget dalam bilik pengantin duduk make -up. mana boleh bapak, bapak jantan tu Allah Allah bolehnya bila kita tegur Ayuh dia kata nak buat ustaz budak-budak zaman -budak lo ni ah ayat dia mau. Kita kata pak budak warga apa budak? Kita bertanggungjawab. Kenapa duduk saluh ke budak-budaknya? Hai, budak-budak zaman ni. Kata di syai, ahli syair kata naibu ala zaman wal aibu fina. Kita duk mengaibkan masa ni, senah aib tu kita. Masa ada juga orang baik, ada lagi orang soleh. Kenapa kita menyalahkan masa? Jangan duk jadi masalah. Kenapa dengan budak zaman sekarang? Kenapa kita nak marah kepada masa? Zaman itu tidak menjadi masalah. Jadi masalah kita yang tidak bertanggungjawab dalam perkara amar ma'ruh nahi mungkar. Karena itulah ada hadis walaupun hadis ini lemah dikata ummati kal Ada riwayat kata-kata umat -kata, aku ni seperti hujan. Hujan ni kita tahu mana turut hak mana waktu turun benih, turun hak waktu turun apa ni? benih-benih yang menyuburkan pokok. Hak turun dulu ke hak turun kemudian? tak mana kita tak boleh menyalahkan kata umat akhir zaman ni salah tak baik belaka lelak umat akhir zaman bukan tak baik semua ada yang tak baik ada yang baik cuma kalau kita nak banding zaman kita loh ni dengan zaman sahabat tak akan sama itu jil ataupun generasi Allah Ta'ala pilih untuk bersahabat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. tapi kita ambil orang tengah-tengah orang belakang-belakang ada orang baik ada orang tidak baik Zaman dulu orang baca Quran menangis. Zaman kita orang baca Quran menangis. Ada ke tak ada? Ada. Zaman dulu orang boleh solat beribadat kepada Allah Taala, malam-malam bangun tahajud. Zaman kita pun ada. Zaman dulu ada orang puasa sunat. Zaman kita pun ada. Jadi kalau kita nak kata zaman sudah berubah, memang berubah. Tuan tuan kena belajar dalam ilmu usul fik Dia kata taghayyurul fatwa, taghayyurul fatwa bitaghayyuri zaman. Fatwa tu berubah dengan berubah masa itu dalam ba'adah ni orang yang ngaji pondok nama dia kitab Fathul Qarib dalam kitab Fathul Qarib dia kata di antara orang tak boleh jadi saksi saksi nikah ke saksi ke apa mana-mana orang yang berjalan di pasar tak tutup kepala enggak ramal kita ni orang pergi pasar tak tutup kepala tak boleh jadi saksi belakang pasal itulah kata di para ulama Taghayyurul fatwa berubahnya fatwa nak kata orang ni tak ada saksi lagi sebab uruh masa tu orang hok hok dibuka kepala di jalan yang tengah bandar ni orang-orang hok kena takzir orang hok kena jatuh hukum takzir dia cukup kepala dia agak tengah bandar awak jalan ni jadi orang pakat duk tengok belakang <guluh> kalau guna hadis tu zaman kita hari ini, yang wakanya, ni jawabnya tak nikah anak kita tak ada saksi ha nah, pasal itulah dia kata berbeza zaman dari sudut adat istiadat Orang zaman dulu makan nasi. Orang zaman dulu tu suka berah dengan dengan cupok, dengan gantang. Zaman kita ni timbang dengan, dengan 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 apa ni dengan kilo, dengan gram. Tak ada masalah. Tapi yang pentingnya sukatan tu gi kalau kita kata bayar uh, video fitrah cupok kita suka dengan timbang yang ni berapa gram sama juga. itu itu tidak menjadi masalah dalam masalah adat istiadat boleh berubah tapi dalam masalah ibadat tidak berubah. maka kita kena pandailah Uh, pandai menggunakan ilmu dalam masalah nak cegah mungkar nak larang benda mungkar nak suruh benda baik biar ada ilmu ni banyak orang ni suruh benda baik tapi tak ada ilmu dia buat benda pelik ha, kita ni nak menganjurkan benda baik buat benda-benda bila kita tengok tengok saya mau saya mau eh tak ada pun tak jumpa dalam hadis lagu ni ni tak ada perlu dibuat oleh para salafus salih dalam perkara ibadat Dalam perkara adat istiadat tuan-tuan nak makan dulu Makan orang makan dengan tangan Lo ni makan dengan sudu Makan dengan kayu Asalkan masuk dalam mulut silalah tak usah duduk pelik waktu tu nah, Ini kita kena pandang Jadi ilmu sangat penting dalam bak cegah Larang benda mungkar Dan nak suruh benda baik nah, Jangan jangan guna istilah Asalkan benda baik apa salahnya La. Dalam istiadat adat boleh Tapi dalam bak ibadat tidak boleh kita kena kembali kepada kepada apa ni kepada SOP. Ah ha, ni bahasa. SOP apa ni syariat, yang ni kena larang, yang ni kena, tak larang. Maka di antara kesedaran yang kita kena sedarkan masyarakat kita ni supaya berbahayanya apabila kita biarkan benda muka, benda maksiat jadi benda biasa dalam masyarakat. Lo ni orang cakap bohong. Tak malu-malu, cakap angin lain soalan lain. Tak ada kata nak minta maaf lah, nak istighfar, nak taubat, tak ada Relax ya ha. Siapa budak boleh buat, boleh buat satu istilah Malu apa bosku Ini bukan, bukan isu politik tuan-tuan Masa tu, bila kita tegur budak-budak Eh, hey, kau nak apa, -apa main gini? Malu apa bosku Dia pakai sengih lagi Maknanya, tak malu Zaman dulu kalau orang tua tegur budak-budak ni Dia budak main kat masjid, lari yang hormat lah ni to email tegur budak main motor kat masjid dia panggil mak repik mai katok tu email. Ha itu dia panggil sudah jadi satu normalisasi yang cukup berbahaya. Jadi para jemaah sekalian kita tamatkan uh, perbincangan kita dengan hadis. Hujan yang turun adakah kita tahu atau tidak yang mana satu yang membawa berkat pada ketanaman yang awal turun atau yang akhir turun? Kita tak tahu. Begitu juga dengan umat ini, kita tidak boleh kata umat zaman akhir sudah binasa. Lah. Dalam hadis kata man halakan nas pahwa ahlak. Kalau kita kata binasa habis umat Muhammad sallallahu alaihi maka dia yang membinasakan. Umat ni tak binasa semuanya. Kecuali Nuh. Dekat nak nu. Lepas tu lepas turun dajal semua sekali tu masa tu barulah kita kata tak ada lagi orang yang boleh kata boleh tak ada lagi orang solat, tak ada lagi orang yang baik. Yang baik-baik pun dia teringat kepada kata-kata la ilaha illallah. Sepatah tu yang dia tahu. Dia kata mu ambil mana ni? kita dengar orang tua kata la ilaha illallah kita berkata sahabat kata ma yughnihim ya rasulullah dia tak semaya dia tak reti dah nak semaya quran pun sudah di, sudah diangkat apa yang memberi faedah kepada dia dia kata la ilallah nabi kata tunjihim min azabin nar Allah Taala akan selamatkan dengan sebab dia mengucap daripada api neraka. Jadi zaman kita hari ni alhamdulillah lambat lagi nak kemaknya masjid kita masih lagi penuh. Majlis ilmu masih lagi penuh Orang-orang yang baik masih lagi ramai nah, nah. Jangan duduk cari dajah lah atau duduk cari dajjal Jangan sibuk orang yang takut dajjal Dia pakai cari dajah pula, -pula. Hei dunia nak kiamat Nak kiamat dah Tak main Nabi pun nak kiamat dah nah, Baiklah Jadi kita tak tahu Siapa yang kata umat ini telah binasa Maka dialah yang telah membinasakannya Ada kebinasaan Tapi bukan kata umat ini binasa semua lah. Masih lagi umat yang baik ada itu janji Nabi SAW Nabi kata Walan tazala hazihil ummah Berterusan umat ini akan ada man yaqaimu bi amrillah orang yang melaksanakan tuntutan perintah Allah azza wajalla akan ada dekat nak kiamat esok baru habis kita perlu mengatakan bahawa umat ini masih lagi menjadi umat yang baik yang dilahirkan oleh manusia sebagaimana firman Allah taala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah dari yang munkar dan beriman kepada Allah surah ali imran ayat 110 jadi alhamdulillah inilah di antara uh, kelebihan orang yang melakukan dakwah mengajak manusia supaya buat baik apa dia kelebihan tanda ada iman sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan kita sendiri suluh diri kita adakah kita ni masih lagi punya iman ataupun tidak ha? insya Allah makin kuat iman makin kuat kita mempertahankan kebenaran makin kuat kita berani lawan kemungkaran makin lemah iman makin jauh parameter kayu ku tali enci berada dalam hati kita masing-masing Ukurlah keimanan kita Dengan di mana kita benci Di mana kita sayang Maka dalam hadis Nabi kita ajar di antara doa Coba kata Allahumma Habib ilayna al-iman Wazayyinhu fi qulubina Wa ilainal ilayna al-kufra Wal-fusuqa wal asyan, wal Waj'alna ja minal-rasidin Allahumma habib ilaina al-iman ya Allah curahkanlah dah hati kami ni keimanan kepadaMu wa zayyinhu <tuh> fi qulubina Hiaskan hati kami dengan keimanan kepada Allah tengok benda mungkar benci kata orang macam benci tengok ulat tahi kalau tengok benda mungkar ala biasa orang buat belako penak lagi wa karih <tuh> ilaina al-kufra dan bencikan kepada kami segala kekufuran wal fusuk segala benda tak baik wal isyan segala benda maksiat waj'alna minar rasidin jadikan kami ini orang yang cerdik orang yang baik amin ya rabbal alamin tuan-tuan ambil ijazah doa ni kalau boleh tulis tulis kalau tak boleh tulis minta nanti kita bagi insyaallah mudah-mudahan Allah cerahkan hati kita lapangkan dada kita suka kepada kebaikan benci kepada maksiat sehingga kita mati amin ya rabbal alamin jadi insya Allah kita tahu dah kelebihan orang yang menegakkan kebenaran. Maka siapakah mereka? Insya Allah dalam siri akan datang tanda ni. Ada kitab muka surat eh, muka surat 99. Ketiga orang yang menegak kebenaran dan melarang kemungkaran adalah golongan ghuraba. Siapa mereka? Tunggu dalam siri akan datang insya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh